بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد سامونا بمعرفة المعرفة في كتاب رياض الصالحين رياض الصالحين Bab 74 Babul Hilmi Wal Anati Wal rifq Babul Hilmi Wal Anati Wal rifq Tengok dia punya terjemahan Babul Hilmi Bab Murahati Dia tulis Murahati al hilm kalau kita tengok dalam kamus dia kata hilmun dengan makna sabar, tidak cepat marah. Ha, tanda situ kena tura balik. Hilm dengan makna murah hati dalam kitab ni. Dalam kamus kata sabar tidak cepat marah. Itu makna hilm. Mana kata uh, orang ni halim, halim ni makna orang sabar. Orang tidak tidak marah, mudah marah. Yang kedua wal anati. Al anat dengan makna berhati-hati. Tidak gopoh. Orang Kelantan kata tak belaga. Ah sedap bahasa kita. Al anah dengan makna berhati-hati makna tidak gopoh. Dengan makna tak belora. Wal rifqi <tuh> Ar-rifqi itu mana lemah lembut dan belas kasihan. Jadi al Imam Nawawi rahimahullah taala bawa dalam bab 74 ini tiga perkara, tiga sifat. Sifat lemah lembut, sifat uh, sabar, tidak mudah marah. Sifat berhati-hati tidak gopoh sifat rif lemah lembut apa ni belah kasihan tiga dia ada Baiklah para pelajar sekalian dalam dalam bab ini Al Imam Nawawi rahimahullah taala bawa kepada kita tiga ayat. Tiga ayat Quran. Sebelum tu kita tengok dari sudut takrifnya al hilmu maknanya sifat hilm, sifat sabar tak mudah marah ni satu tingkatan darjat duduk di antara dua sifat yang dicela. Tanda pelajar. Sifat lemah sifat sabar tak mudah marah ni dia duduk di antara sifat marah dengan sifat bodoh. Al-biladah, biladah ni orang panggil tak apa cerdik mana. Ha jadi dia duduk celah. Sebab seorang ini apabila dia marah, marah yang melampau-lampau marah tak kena pada tempat maka orang tu dikira duduk satu sifat yang dicela dia sudah keluar daripada sifat al-hilm sabar tak mudah marah dan kalau dia duduk reda dengan kezaliman dia tengok orang buat zalim orang kena orang buat maksiat dia mampu je nak nak cegah tapi oleh kerana dia bersifat hilim, sabar, tak mudah marah, dia diam. Maka itu dia panggil sifat bodoh. Al biladah, mana dengan mana bodoh. Artinya para pelajar sekalian, sifat sabar tak marah ini bukan semua tempat dia tak marah, dia tak marah di tempat yang tak sepatut marah. Dan di tempat yang sepatut marah, maka dia mesti kena marah. Kalau orang tanya eh tengok orang tu kena orang tu diam je saya sifat hilim sifat sifat sabar lah, bukan sifat sabar sifat bodoh lagi tu kenapa dia orang duk bertumbuk kawan-kawan depan sedangkan kita boleh just cut kita mampunya nak menghalang tapi tak halang itu bukan bukan hilim bukan sifat sabar tapi sifat penakut ataupun sifat orang panggil tak reti kira nah, maka kita duduk di antara dua sifat ini dua sifat buruk sama ada sifat apa ni marah ataupun bodoh jadi kita kata seorang bapak yang bersifat al hilmu wal anati war rifqi ini dia ada tempat dia contohnya anak dia tak solat anak dia tak untuk aurat isteri dia tak untuk aurat maka dia kena marah ketika tu kalau dia masih lagi tidak marah orang tak kata suami yang baik tu dia panggil suami bodoh lah gitu tu. itu beza kan tak cerdik dia panggil baik kalau dia tengok anak dia ni buat kesalahan kecil ya ah, pecah benda sikit benda pun murah ya harga dua ringgit contoh tapi dia pukul anak dia mengamuk macam orang gila tak khabar ini ah, berakih berat maknanya dia panggil apa benda ni luar daripada kuarasan maka dia sudah luar daripada sifat al-hilmu wal anah ini kita nak duduk celah-celah tu bagaimana nak menangani di antara sifat ini baru kita faham kita punya tajuk perbincangan kita ni insyaallah sama juga dengan al anah Tuarif tak gapo slow-slow kata orang baik uh, kalau kita kata sifat yang kedua tadi apa dia al anah tidak gopoh mana kita apa-apa orang bagi tahu tidak cepat. Tidak cepat nak merah muka, nak terangkat telinga, sabar dulu saya siasatlah. Ha saya tengok dulu keadaan ni macam mana. Ha jadi kalau kita dengar orang kata tu pakai marah selalu, ini pun keluar daripada sifat yang baik. Baiklah para jemaah sekalian kita pergi kepada ayat yang pertama dalam bab ini yang dipilih oleh Imamun Nawawi. A'uzubillahi minasyaitonir rajim. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين ini sifat orang baik-baik ni dan orang-orang yang menahan amarahnya kalau nak marah dia boleh tahan dan memaafkan kesalahan orang lain. Mana bila orang buat salah dia dia boleh maafkan kalau dia nak marah dia kontrol Itu dia panggil orang yang baik ha? Ini dia panggil manusia yang baik Manusia yang juruh tu duduk di mana Duduk di situ Al-Kazimin al Wal-Afina Anin Nas Ini ayat yang pertama ni Baik, kita pergi pada ayat yang kedua khuzil afwa wa'mur wa bil urfi wa'rid wa anil jahilin jadilah pemaaf khuzil afwa pemaaf orang buat salah kita maaf wa'mur wa bil urfi dan suruhlah orang mengejarkan yang maruf suruh so, orang buat benda baik wa'rid wa anil jahilin dan jangan pedulikan orang-orang yang bodoh orang bodoh orang tak reti bahasa pedulikan dia. Jangan duduk sibuk dengan dia. Kalau kita duduk layan dia sampai kita habis masa juga. Maka kita akan kerugian masa dengan sebab apa? Sebab duduk layan orang-orang yang tak sepatutnya diberi perhatian. Nah, tapi kalau orang bodoh sangat kita tak layan dia sampai perangkap dia boleh buat api tenang besar pada kita, maka elok juga kita cantaskan keburukan dia tu. Kalau boleh. Baik para jemaah sekalian Tanda ayat yang kedua ini Kata di para ulama Hadihil ayat Ayat ini Ajma'u ayatin fil quran Lima karimil akhlak oh. Iaitu ayat yang lengkap Dalam isu akhlak Sebab apa? Sebab Apabila orang putus Perhubungan kita sambung bila orang tak beri benda kepada kita kita beri kepada dia orang buat zalim kita maafkan itu maknanya akhlak di situ tapi kita kena ingatlah jangan sampai orang buat zalim kita boleh sekat ke zaliman ambil di kita kata kita sabar la itu orang tak cedik nama lagu tu Allahu akbar ayat yang ketiga empat ayat dalam ni bukan kita kata tiga dia empat dia ayat yang ketiga ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة بي وبينه عداوة كأنه ولي حميم wa ma yuqaaha illa alladheena sabaru wa ma yuqaaha illa zuhuzzin 'azim maksudnya dan tidaklah sama kebaikan dengan kejahatan mana sama orang baik dengan orang jahat Tolaklah kejahatan itu dengan cara yang lebih baik. Orang buat jahat kita kita jangan jawab jahat balas dengan jahat. Kita buat balas dengan kebaikan. Sebagaimana kata di ahli-ahli fikir kata kita ni jadi macam pokok. Eh pokok ni kalau kita pergi lontar dia dengan batu dia buat turun pada kita apa? Turun buah. Kecuali kita tetap reti. Pergi lontar dia dahan pokok, ajak dia batu juga atas kepala kita. Betul itu bukan salah pokok, salah awak. Ha, kita kena mai. Maknanya pokok itu baik. Kita lontar dia pau dengan batu. Eh dia turun tu, tu kepada kita apa? Buah. Ha, itu dia panggil baik. Mana kalau awak jahat kepada kita, kita balas dia dengan baik. Hmm. Tolaklah kejahatan itu dengan cara yang lebih baik sehingga orang yang ada rasa permusuhan antara kamu dan dia akan menjadi seperti teman yang setia. maknanya mula-mula dia benci kita, kita buat baik buat baik akhir-akhir dia bertukar jadi waliyun <Suluh> hamim jadi kawan rapat berlaku sedemikian berapa ramai di kalangan sahabat orang yang nak bunuh nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya dia jadi sahabat nabi kita kena panggil dia radhiyallahu anhu dulu kita panggil macam-macam dan sifat-sifat yang baik itu tidak akan dianugerahkan kecuali kepada orang-orang yang sabar ini syarat dia sabar menanggung kesusahan dan tidak dianugerahkan kecuali kepada orang-orang yang mempunyai keberuntungan yang besar mana orang yang baik-baik orang ini je layak menerima menerima apa menerima anugerah yang besar seorang penyair nah, tanda ni pelajar kata-kata syair ni menarik dia kata tulis belajar imlak ahsin ilan tastabid qulubahum fala tala mastabadal ihsanu insana ahsin ila nas membuat baik kepada orang kamu akan tawan hati dia kita nak tawan hati orang bukan dengan jerkah bukan dengan cengeng kata orang tapi dengan buat baik fala tala mastabadal ihsan ihsan insan. Berapa banyak orang yang buat baik itu telah menawan hati manusia. Masya Allah, tabarakallah. Kalau kita baca dalam sejarah orang-orang yang masuk Islam, dia kata dia tertarik dengan akhlak Nabi SAW di kalangan sahabat. Di kalangan kita, masih ada orang yang tertarik dengan akhlak pendakwah yang akhirnya dia masuk Islam. Kita kata Masya Allah. Baik, kita pergi kepada ayat yang terakhir. Jadi kata di para ulama, ini tiga ayat tiga ayat dalam surah hmm, fil a'raf wal mu'minun wa fussilat ha, tengok ni ayat yang pertama wal kazimin al ghaid surah ali imran 134 ayat yang kedua khuzil afwa wa'mur wa alil urfi wa ari al jahilin surah al a'raf ayat 199 ayat yang kita baca ni Wala tastawil hasanatu wal sayyi'ah Ayat ini fussilat ayat 34 dengan 35 Kata di para ulama Tanda Fahadihil ayatu thalas Ini tiga ayat ini dalam suratul a'raf Surah Al-Mu'minun Al Dan surah fussilat Ini Pak Abil Latihi Ahsan tadi Ini Pak Abil Latihi Ahsan Tanda satu lagi surah al-mu'minun surah al-mu'minun ayat 96 97 tiga ayat ini Allah Taala cerita kepada kita tentang muamalatul 'asi bagaimana cara kita nak berinteraksi dengan orang-orang yang tidak baik orang musuh kita kita bermuamalah dengan dia dengan tiga ayat ini surah al-a'raf Al-Mu'minun dan Surah Fussilat Masya Allah Tabarakallah Akhirnya mereka akan jadi apa? Akan jadi Zuhaz menjadi kawan kita waliyun hamim kawaramat. ingat dah ayat baik kita pergi kepada ayat yang terakhir dalam bak kita ini ولمن صبر وغفر Inna, ذلك لمن عزم الأمور tetapi siapa yang bersabar dan memaafkan siapa dia sabar orang yang buat tak baik dia sabar dan dia maafkan kesalahan orang sesungguhnya yang demikian itu termasuk dalam perbuatan yang sangat mulia surah asy-syura ayat 43 surah asy-syura ayat 43 jadi alhamdulillah para pelajar sekalian inilah ayat-ayat yang Allah Taala didik kita semua supaya menjadi manusia yang lemah lembut manusia yang tidak cepat marah dan manusia yang tidak gopoh dalam tindakan baiklah empat ayat selesai kita pergi kepada hadis yang pertama dalam bab ini hadis nombor 623. Hadis nombor 623, maaf, 632 terbalik. Hadis nombor 632 Wa ani ibn Abbasin radhiyallahu anhuma qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Asyhadji Abdul Qais, "Inna fika khaslataini yuhibbumahum Allah." Al-Hilmu wal-Anah Rawahu Muslim Nabi SAW bersabda kepada Ashad Abdul Qais Satu romongan Romongan ni mari jumpa dengan Nabi SAW Orang lain bila sampai Madinah tengok Nabi Tinggal barang-barang Berlari pergi jumpa Nabi Tapi si Al-Ashad ni Relax dia ikat unta dia dulu dia turunkan barang daripada unta takut unta penat berat dia tukar pakaian nak pergi jumpa nabi main dengan baju serebeh baju hok hok busung bang aduk main unta dua hari dua malam ni dia tukar pakaian baru dia pergi jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia jumpa nabi sebut nabi puji dia nabi kata inna fika khaslataini yuhibbuhum allah asyhadu Sesungguhnya dalam dirimu ada dua sifat Apa dia sifat yang disukai oleh Allah Azza wa Jalla Yang pertama Al-Hilmu Sifat sopan santun Sabar Maksudnya tidak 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 gopo wal Dan sifat tenang Tidak gopo Orang lain tengok Nabi Oh Rasulullah Tinggal habis bagai-bagai pergi Nah tapi dia tak tenang, dia tukar pakaian comel-comel dulu -comel, baru dia pergi mana Sabah nak mengadak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hadis ini dalam Muslim, dalam riwayat lain, riwayat uh, Adabil Mufrad dan riwayat Ahmad ada tambahan dengan sanad yang sahih. Dia tanya, "Ya Rasulullah, ana atakhallaq bihi am Allah jabalani alim." "Ya Rasulullah, siapa yang Rasulullah puji saya ni?" Adakah sifat yang saya berakhlak dengan dia ataupun memang Allah Taala letak dua sifat ini kepada saya? Qala bal Allah jabalaka alaihim. Nabi kata Allah Taala jadikan sifat macam ni. Tenang, tak gopoh, tak belorak. Dia pun jawab alhamdulillah alladhi jabalani ala kullatini yuhibbuhum Allah wa rasuluh. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan saya ini bersifat dengan dua sifat yang dipuji, yang disayangi oleh Allah dengan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini timbul perbahasan para ulama tanda. Sifat kita ni ber, boleh berubah ke tak boleh berubah? Ha? Jawapannya boleh berubah. Ada sifat yang memang Allah jadikan dia tu semula jadi. Jibili dia panggil semula jadi. Memang dia tenang, cool. Orang yang marah dia pun sengih suka. Orang yang jetik lengah dia pun sengih suka. kalau dia sakit dia teriak, tak lawan tidak. Ada juga budak lagu tu. Siapa kena buli semua. kan? Ada orang ni cengeng. Silak sikit kau. Oh, naik. Pangai kaki siku lutut kan naik. Oh, backing. Maka itu dia panggil sifat semula jadi. Tapi kata di para ulama di sini dipahami bahawa sifat manusia boleh berubah. Tulis. Sifat manusia qabilatun litaghyir, boleh berubah. Kalau Tuhan buat sifat orang ni tak akan berubah sampai bila-bila. Apa faedah Tuhan suruh wa zakir fa inna zikra Apa suruh tazkirah? Kenapa suruh bagi nasihat? Kenapa suruh bagi tausiah? Untuk apa? Orang ni tak boleh berubah. oleh kerana manusia ni qabilatun litaghyir, boleh berubah. Maka disitulah dibukanya pintu nasihat, pintu tazkirah, dan kita digalakkan supaya setiap minggu wajib kena hadir dengan khutbah imam bagi nasihat maka itu untuk mengubah sifat manusia tanda pelajar kesimpulannya bahawa manusia itu boleh berubah sifat hari ini sifat kamu rajin Alhamdulillah sifat suka salat jemaah Alhamdulillah sifat suka malah baca Innalillah tapi boleh ubah boleh ubah tak boleh ubah boleh ubah Bila kita kena rajin-rajin kena membaca Ketika itu kita boleh ubah diri kita insyaAllah Tak ada manusia yang tak boleh berubah Orang yang tak boleh berubah ni siapa? Orang yang sudah mati Nak Ubah tak boleh dah dia Tapi orang lain boleh tolong ubah dia insyaAllah Kan? Baiklah Hadis ni banyak lagi ni Kita pergi yang kedua Hadis yang kedua dalam pak ini an Aishata radhiyallahu anha Qalat Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi muttafaqun alaih. Maksudnya sesungguhnya Allah taala nabi kita salam bersabda sesungguhnya Allah bersifat dengan rafiqun rifqun dengan makna maha lembut. Itu dia panggil rifqun belah kasihan dia. Yuhibbur rifqa fil amri kullihi maka Allah Taala menyukai sifat lemah lembut dalam segala hal. Tapi ingatlah lemah lembut kita tu biar berprinsip biar tegas. Mentah kau orang buat maksiat pun lemah lembut juga lah. Itu lemah long line, nama dia. Ha tak, lemah long line. Ha, lemah long lai tak jadi. Kita nak sifat lemah lembut mana tak mudah marah, cool, Tenang itu lemah lembut Tapi kalau lemah long lay Orang ni kena Kena pulihkan semangat dia Biar dia tegas balik Hadis ini muttafaqun alaih Diruayat oleh Imam Bukhari dan Muslim Itu muttafaqun alaih Maka uh, Hadis yang ketiga Wa anha ay an aisha lagi Anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam قال إن الله رفيق يحب الرفق ويعطي الرفق ما لا يعطي على الأنف وما لا يعطي على ما سواه رواه مسلم. باي <t> ترجمة <Gladiah> daripada sayyidah aisyah radhiyallahu anha lagi sabda nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Allah maha rifq kita kata rifq ni mana lemah lembut dan menyukai sifat lemah lembut dan memberikan kepada sikap lembut sesuatu yang tidak diberikan kepada orang yang bersikap kasar kadang-kadang dengan sebab lemah lembut orang ni orang dengar cakap dia dia bagi nasihat orang ikut. Tapi kalau hok kasar tu mari, orang tak ikut tapi orang takut. Lain. Kita ni nak orang ikut ke orang takut? Ha. Ha? Takut. Oh budak abangmu. Eh, orang takut ni depan kita je dia takut je. Ustaz tak mari. Lari. Ustaz tak ada happy Nah. Tapi orang ikut ni sekali kita bagi nasihat, dia dengar ada ke tak ada dengar itu beza di antara ikut dengan takut ha, pada itulah jadi kita nak jadi orang lemah lembut ni kadang-kadang orang mudah ikut dia punya dakwah dia punya cara berbeza dengan orang kasar-kasar ni kan orang tak kasar orang takut ya dia tapi dia tak ada beres eh? tak ada. hmm. juga tidak diberikan kepada yang lain mana ada sifat-sifat ni Allah Taala tak beri sebagaimana diberi kejayaan kepada orang yang bersifat arifku ar sifat lemah lembut tidak buat gopoh, tak mudah marah hadis ini rawahu muslim dikeluar oleh imam imam muslim baik, kita pergi kepada hadis yang keseterusnya, hadis nombor empat wa anha radiyallahu anha an an sallallahu alaihi wasallam qala inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zanah wa la yunza'u min shay'in illa shana Nah, sedap belajar hadis ni zanah shana la inna rifqa sesungguhnya sikap lemah lembut itu tidak akan berada pada sesuatu melainkan ia akan menghiasinya dengan kebaikan dan sebaliknya Jika sikap lemah lembut itu dicabut daripada sesuatu Melainkan dia akan membuatnya menjadi buruk Itu dia panggil syana Hadis ni riwayat muslim Kita ni kalau tengok bunyi tu sedap Zanah syanah nah, Kalau salah boleh anak kembar Siti zanah dengan siti syanah Malik kata tak malik Eh, ya, zanah mana ziyah Ambil perhiasan Elok Tapi kalau syanah lah Huduh Dua tiga hadis ni Berkait dengan Sayyidah Aisyah Nak dengar cerita Menarik cerita ni Tanda ni pelajar Satu hari Datang beberapa orang Yahudi Mengadap Nabi SAW Yahudi mari jumpa Nabi dia kata assalamu alaik. Jelah perkataan dia. Dia kata apa? Assalamu alaik. Dia tak kata assalamu. Kalau assalamu sejahtera, kalau assam celaka Nabi tak dengar. Nabi ingat kat assalamu alaikum. Oh. tu Aisyah dengar. Yahudi kata assalamu alaykum. Bila Aisha dengar dia pun jawab. Alaykumussalam walana. Oh baik je. Ibu kita ni boleh tahan. Alaykumussalam walana. Katahumulah kecelakaan dan laknat. Oh marah lalu dia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mahlan ya Aisha. Aisha selo sikit. Kenapa marah tu? Fa inna Allah yuhibbur rifqa fil amri kullih. Insya-Allah Allah Taala suka kita berlemah lembut dalam semua keadaan. Aisyah pun jawab, "Ya Rasulullah, awalam tasma' ma qalu?" Rasulullah tak, tak dengar ke? Mereka kata apa tadi masa dia masuk? Dia tak kata assalamualaikum, dia kata alaikumussalam. Nabi kata aku dengar. Mu tak dengar ke aku jawab apa tadi? Ha nah, dengar ni. Nabi kata aku jawab wa alaikum. Mana ke atasmu lah celaka tu. Ingat dah. Mana kalau orang bagi salam tak betul kan kita? Kita jawab wa alaikum. Mana naik atas kepala mu. Perbuatan buruk kamu kata kat aku tadi balik kau. Ha, contoh kalau kita kata ada orang katalah budak-budak dia kelahi. Bahasa anak tak reti, pak tak reti aja. Kita jawab apa? Orang itu jawab kan? Mu lah ha, maknanya alaikum. Nabi jawab sepatah. Alaikum. Maknanya laknat doa mu tadi balik atas kepala mu aku tak mau ini jawapan para pelajar kena ingat jawapan ni kena mantap kalau kita jumpa orang, -orang kata gini kita kata waalaikum kalau orang, -orang kapi bagi salam pada kita kita tak tahu dia kata assalam kita kata waalaikum maknanya kita pulang balik pulang balik doa dia tadi kata-kata buruk dia kat atas dia yang pentingnya Nabi larang Sayyidah Aisyah daripada berkata wa alaikumussalam wa na. nabi kata jangan jangan usah jangan jawab seperti yang dia kata kita orang Islam lain dia punya cara lain kita pergi kepada hadis yang kelima nombor 656 be 636 636 wa an abi hurairah radhiyallahu anhu qala بال أعرابي في المسجد فقام الناس إليه ليقعوا فيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوه وأريق على بوله سجلا مما أو زنوبا مما فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين رواه البخاري Daripada أبو هريرة katanya seorang Arab Badui biasa orang Badui di orang kampung yang tak ada protokol dia biasa dia nak buang air dia buang kat situ ya kat rumah dia atas pasir dia masuk dalam masjid Nabi masjid Nabi tak ada kapek ada pasir gitu ya dia ingat ke macam kampung dia kemudian dia kencing ha, senek dia dia masuk dalam masjid aku rasa nak buang air pergi buju masjid cang situ Ha, oh, sudah dalam. Kemudian orang ramai bangkit untuk mencacinya. Orang pakak, "Hei, apa ni? Pakak je kau." Allahu akbar. Maka Nabi kata, "La tazrimu." Ada riwayat lain. Nabi kata, "La tazrimu." Nabi kata, "Biarkan." Jangan, biar dia sudah. Sebab apa? Kalau dia bangun lari, habis masjid kotor. Tapi kalau dia diam kat situ je, stopok tu ya apa ni najisnya. Faham tak? Satu. Yang kedua, kalau dia bangun lagi dia break emergency, kena batu karang kat situ nanti naya. jadi ada masalah. Maka Nabi kata la tazrimu. Jangan marah. Biarkan biar. Biar dia sudah. Tetapi Nabi SAW melarangnya dan bersabda Nabi kata da'uhu Dalam ruang kata Nabi kata da'uhu Nabi, da Nabi, da Nabi, da Nabi, da Nabi kata biarkan dia bila dia sudah buang air Tuangkan setimba air pada air kencing itu Ambil setimba air bagi jiwa atas itu Selesai masalah Sebab dipanggil at bil mukatharah. Kita bersihkan tempat itu dengan banyakkan air nah, Ini masalah kita Macam kita ni kapek Budak kerja atas kapek Macam nak buat Ada setengah bilar Anak pergi sebuah masjid Masjid mana tu potong sana potong sini kapek kita tanya imam apa ni potong-potong ni dia kata tu siok majid ni waswah kalau ada benda segi dia potong dia pergi basuh lepas tu dia jemur lagi tok pula habis kapek dia orang panggil potong sana potong sini ya sebenarnya tak perlu potong-potong kita mukasarah maknanya kita akak kapek tu kita jiru hai banyakkan dia lepas tu kita kesak vacuum insyaAllah memadai lah tu Nabi kata Nabi kata apa? Wa ariqu ala bawli sajlama mutuang atas kecil dia tadi satu timba daripada air. Auza nu bimma. Hmm? Nabi kata apa? Fa inna ma buistu muyassirin walam tub'asu mu'assirin. Sesungguhnya kalian diutus untuk memberikan kemudahan kepada orang dan kamu tidak diutus untuk memberikan kesulitan. Maknanya Nabi kita ajar supaya berlembah lembut. Sebab tu Imam Nawawi bawa hadis ni letak dalam bab babur al-hilmi wal, wal anal wa rifqi. Bab lembut, jangan kasar, jangan gopoh, tenang-tenang. Kemudian Nabi kita panggil, Pak Cik, eh Pak Cik. Badui. Masjid ni bukan dibina untuk kencing. Masjid ni untuk berzikir, untuk solat, untuk baca Quran Nabi kita ajar dia. Ada cerita lagi, mengatakan tak tahu lah pakcik ni ke yang mana dia pun berdoa Allah marhamni wa muhammada wa la tarham ana ahada Ya Allah berilah rahmat kepada aku dengan Muhammad orang lain jangan beri sebab apa orang lain jangan bagi orang lain marah belakang dia Nabi dia tak marah subhanallah mana dia percaya dengan Nabi orang lain jangan pakar Nabi kata hajar tal wasi'ah oh. ya akhal Arab kenapa kamu sempitkan rahmat Allah Ta'ala yang luas Bui aku dengan Muhammad ya Rahmat. Orang lain jangan bagi. Masya Allah. Okay. Dia berdendam sebab marah ke dia ada kencing. Padahal dia salah. Sebab apa? Kita kadang-kadang, kita betul. Tapi oleh tanda tindakan kita silap, maka orang marah. Itulah kadang-kadang begitulah. kita ni manusia. Sambil-sambil kita belajar, kita dengar, kita belajarlah, kita ubahlah keadaan. Jadi orang pun kena dengarlah kata. Melagak ketiga kali ditegur benda yang sama, tak ubah-ubah juga. Marah juga orang ustaz pun tak akan habis juga sama dia kan baik hadis ini dalam bukhari kita pergi kepada hadis yang keenam. 6 nombor 637 wa an anasin radhiyallahu an wa an anasin radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru muttafaqun alaihi Nabi kata permudahkanlah jangan-jangan kamu semua menyusahkan dan berikanlah khabar gembira janganlah membuat orang lain lari hadis ini muttafaqin ai maksud nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita supaya perkara yang boleh dipermudahkan di dalam urusan agama ini maka jangan disusah-susah yang ada setengah orang disukai menyusahkan suka nak tengok orang susah benda boleh mudah kenapa kita nak susah kan macam sekarang ni sekarang Zaman Covid ni. Ulama ijtihad semasa mengatakan harus. Dia tak kata sunnah. Dia kata harus kita jarakkan sah. Asalnya sah tu kena rapat. Belaga tumit dengan tumit kan. Sekarang ni kita jauhkan sikit. Sebab suasana yang begini yang gawat. Tiba-tiba mari hok beke-beke pula ni, perjuangan sunnah pula. Eh tak boleh. Siapa dia jarak ini apa ni memberi ruang kepada syaitan dia jadi syaitan juga. Oh, ikut dajal ikut macam-macam kita kata jangan duduk baking sangat kak. Para ulama nak mengesahkan, membenarkan jarak ni pun berapa kali dia bersidang, berapa kali muzakarah nak boleh kesesah. Eh tiba-tiba kita dengar dengan pandangan kita orang menunjukkan kita ni kuat. Saya enggak ada orang tak puas hati. Dia kata bila lah ustaz hak baking tu nak kena covid positif sekali. Eh kita kata jangan syamatah. Kita belajar kan dalam hadis baru ni syamatah tu tidak baik. Nak suruh orang kena bala. Tapi Allah Taala ni Maha Kaya. Orang hok lagu tu tak kena pula dia. Ustaz-ustaz hok -ustaz ikhlas mengajar ni, oh ni kena gawi. Hok beke-beke tu tak kena pasal Allah Taala nak tunjuk. Tak semesti dia karamat. Kadang-kadang dia panggil istidraj. Allah Ta'ala nak bagi lagi, dia rasa dia betul, dia rasa dia betul Condemn semua orang sana sini Habis orang lain ikut ajar belakang dia yang betul seorang Ni pun masalah jadi kita belajar ilmu yassiru wa tu'assiru. Permudahkan jangan menyusahkan. Senangkan jangan suruh jangan suruh orang lari. dekat orang jangan nak suruh orang lari. Baik kita pergi pada hadis yang ketujuh. Wa an Jarir bin Abdullah qala. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man yuhramir rifqa yuhramil khaira kullah. Allahu akbar. Berat hadis ni. 368 ni hmm. kan maksud dia nya man man yuhrami rifqa yuhrami al khaira kullahu rawahu muslim daripada jarir bin abdullah radhiyallahu anhu katanya dia dengar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa siapa saja yang terhalang untuk bersikap lemah lembut berarti dia terhalang untuk melakukan pelbagai kebaikan naudzubillah Orang ni tak ada dah peluang nak jadi lemah lembut dia ni. Bukan orang lembut, itu makna lain tu. Lemah lembut mana sifat dia tu. Bukan jalan ngonget-ngonget itu cerita lain. Ha, dah. itu kategori lain tu kita jangan kacau dia. Hmm. Baik, hadis ini menunjukkan kepada kita bila sifat tu hilang, banyak benda kehilangan jadi orang backing, orang panah baran, orang marah satu kalu tak baiklah orang itu. Baik kita pergi kepada hadis yang ke-8. Hadis yang ke-8 nombor 639 Wa an Abi Hurairah <tutuh> radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam ausini qala la taghdab faraddada miraran Qala la taghdab rawahul bukhari. Daripada Abu Hurairah dia berkata bahawa seorang laki-laki berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berilah wasiat pada Rasulullah. Rasulullah bagi wasiat pada saya, bagi pesanan. Baginda bersabda, la taghdab, jangan marah. Tak lama dia ulang lagi. Nabi kata la taghdab, jangan marah. Ada kata dua kali, ada riwayat kata tiga kali dia ulang Nabi kita dia ulang benda sama Jangan marah, jangan marah ha. Di sini Kata di para ulama Boleh jadi Nabi kita selalu tengok orang ni Bahasa jenis panas, jenis baking ni Orang panggil panah baran Mudah marah Maka sesuai lah wasiat Nabi kepada dia Jangan marah kita pun kalau kita tengok Orang mari minta nasihat ustaz, nasihat dengan saya. Kita perhati tengok dia ni nyakit apa dia. Ada mak ayah dia tapi tak peduli. Kita kata buat baik buat bapak. Hak ni pula baik buat bapa tapi semaya tak pergi masjid dah. Dia jumpa kita dah ustaz nasihat saya. Allah. antani ni memang orang baik, orang juruh. Nasihat aku kita kuat kuatkan solat jemaah di masjid. Mana kita cari di mana ke point yang sepatu disentuh kata orang kalau pecek orang sakit tu kak tu ai menonyes selalu terakak ibu jari terakak apa ni telinga sakit sentuh tu kena kalau tidak payah duk gosok lambak nak kena pak nabi kata la dok. maka di sini kata di para ulama Islam bagaimana kita nak hilangkan marah tu kita kata yang pertama, kita kena buat perkara-perkara yang boleh menjadikan kita akhlak baik Cuba lah usaha Yang kedua, cuba menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang boleh menjadikan kita marah Haa, Jadi marah, apa dia benda kita marah Anak bagi sekali lagi, ringkasan Tuan-tuan nak tengok yang panjang, bak ghadak, bak marah ini Tengok dalam rakaman kuliah kita Di bawah tajuk amradul ummah, penyakit umat siri 44 tanda pelajar tengok syarah abu anas kepada kitab penyakit umat siri 44 kita dah huraikan beberapa perkara kalau kita buat ni insyaallah hilang marah ataupun kurang marah di antaranya nabi sebut tadi dua perkara tadi kha asas kemudian nabi kita kata kita nak hilangkan marah tu bila orang termarah yang pertama sekali dia kena auzubillahi minta berlindung kepada Allah Ta'ala sebab marah-marah ni mari daripada syaitan syaitan tu backing kita maruh. kalau yang kedua, kalau dia berdiri, duduk kalau duduk, dia tidur yang ketiga, dia cuba diam sukut, diam biar bunyi kerak-kerak dalam mulut duduk kacik gigi aku tapi tak kalau dia jawab, jadi benda lain kokak-kokak bunyi ha. Kalau gigi betul tak apalah, kalau gigi perlu suka kau kat mem tak patah nyanyo. Nah, ya, ini baik. Yang pentingnya betul jangan di bunyi suara. Yang keempat kita kena ingat Rasulullah sallallahu janji orang yang boleh boleh menahan diri ini ialah orang yang kuat. Orang yang hebat, bukan peninju, bukan ahli gusti, tapi orang yang boleh kontrol kemarahan dia. Allah. Kemudian kita minta dengan Allah taala as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war ridha dah salah satu doa nabi nabi kata as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war ridha ya Allah aku minta biarlah keluar kata-kata yang benar ketika aku marah ketika aku tak marah kita ni waktu tak marah boleh lah tapi waktu marah gak dia mari keluar pelik-pelik lalu nah, ni masalah Allahu akbar itu di antara ananda sebut beberapa isu yang besar ini tengok dalam dalam Amradul äh, Umah siri 44 baiklah para pelajar sekalian kita pergi kepada hadis yang ke-9 wa an abi ya'la syaddad ibn ausin anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna allaha katab ihsan ala kulli shay fa idza qataltum fa ahsinul qitlah wa idza zabhtum fa ahsinuz zibhah wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih zabihatahu rawahu muslim daripada Abu Ya'la ya Shaddad bin Aus sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Allah mewajibkan kamu berbuat baik dalam semua perkara oleh itu jika kamu semua membunuh <guluh> macam mana buat baik membunuh eh contohlah orang ni bunuh orang kita sebagai sayaf pemotong tengkuk orang maka kita nak jatuhkan hukuman kisah pembunuh nak bunuh atas dia tu maka kita kena bunuh dengan cara baik jangan kita pergi korek telinga dia gatuk lah ambil pedang yang paling tajam sekali kalau tengok tengok dalam video ni di Arab Saudi kan dia pancung tengkuk orang wih senang relax ya dia tunduk kepala gitu tutup muka sayah kemari sak bawa pedang dia tup, jatuh cakap kepala bawah habis ni hok hok unda-unda dunia orang putih ni oi kalau duduk atas kerusi elektrik tu nak boleh ke mati hei bergerak gantung nak boleh ke mati susah fa ahsinul qitlah bunuh dengan cara baik nabi kata apa lagi dan jika kamu nak sembelih maka sembelihlah dengan cara baik tajamkanlah pisau kamu semua dan senangkanlah haiwan sembelihan kamu semua. Kalau kita nak sembelih biar pisau tajam. Sekali potongnya putus dah tengok lembu, kambing, biri-biri. Ni pisau topo, kerak-kerak lembu pun empat kali balik tak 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 putus, -putus lagi. Zalim kamu. Jangan main. Ha, kena ingat. Zalim. Kalau lembu mati dah kita nak siar daging pula. tak nah pisat pun, kita azali pada kita sendiri pula dok kerak-kerak kalau pisat aja sering lagi ah lenguh baru-baru dok mai katok pisat yang pentingnya nabi kita gambarkan di sini Allah taala nak suruh kita buat baik dalam semua perkara termasuklah ketika bunuh balah bunuh ataupun ketika kita sembelih walaupun sembelih tu nak suruh mati dah tapi biarlah mati dengan cara yang tenang masya-Allah Hadis yang ke-10 وعن عائشة رضي الله عنها قالت ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين قط إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما فإن كان إثما كان أبعد الناس منه ومن تقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه في شيء قط إلا أن تنتهك حرمة الله fayantaqimulillahi ta'ala muttafaqun maksudnya daripada Aisyah dia berkata tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi pilihan daripada dua perkara yang dihadapinya melainkan baginda mengambil yang paling ringan tetapi tidak berdosa mana kalau ada dua perkara ini yang ni berat yang ni ringan dua-duanya tak berdosa maka Nabi SAW akan pilih yang lebih ringan yang lebih mudah kenapa nak ambil yang payah-payah kan contohnya kita kata dalam musafir dalam musafir kita boleh qasar semal solat kita boleh boleh tak qasar boleh jamak boleh tak jamak maka nabi kita akan ambil yang mudah qasar jamak kalau hari puasa buka puasa itu maksud dia ambil yang lebih mudah. Kenapa kita nak susah-susah? Tapi kalau ada dosa, lah tengok. Dalam perkara dosa, baginda sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling jauh darinya, paling tegas. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah membenci memusuh kerana pertimbangan kepentingan Peribadi semata-mata. Kecuali jika kehormatan Allah dicemari, dan jika kehormatan Allah dicemari Maka Nabi SAW akan membencinya Kerana Allah semata-mata Hadis ini mutafakun alih Macam mana nak faham hadis ini? Orang mari hina Nabi Dia kata Muhammad ni syair Majnun Nabi tak peduli Biar tak Dia boleh Tapi kalau orang hina agama Mengatakan Allah sekian-sekian Mengatakan agama Nabi kita akan lawan terus Maknanya Kita jangan intikam li nafsi Kita jangan cuba Nak mempertahankan diri kita Kita mesti mempertahankan agama Hari ini dah Kalau orang kata kita sikit Oh demi maruah diri Maruah keluarga Maruah anak-anak Saya akan lawan Benda sikit ya tapi kalau orang mari cakap depan dia hina agama, apa Islam ni duduk main hudud-hudud. Macam lapar tangan sangat. Eh ya, relaxlah. Ya. Macam orang panggil buat lembu kenyang, badak badak tuli, tak dengar. Tapi kalau orang cakap dengan dia sikit, naiklah. Nabi kalau orang hina peribad dia ya, Nabi tak peduli. Biar. Dia puas cakap dia diam. Tapi kalau orang hina agama, hina Allah Nabi tak akan diam sekali-kali Dia akan lawan ha, Itu itu kaedah Jadi kita hari ini sebenarnya Banyak mempertahankan diri kita ke Mempertahankan kehendak agama Muhasabah balik Kadang-kadang kita banyak pertahankan hak diri ya, Hak peribadi Ini maruah saya, ini keluarga saya, ini ini Hak agama Dilek lah. Itu bacul nama orang manusia lagi tu Na'udzubillah Baiklah para jemaah sekalian kita pergi kepada hadis yang terakhir dalam bab kita ini hadis yang ke-11 nombor 642 wa ani bin mas'ud radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum biman yahrumu ala an-nar aw biman tahrumu alaihi an-nar tahrumu ala kulli qaribin hayyin layyin sahlin allahu akbar maksudnya daripada Ibnu Mas'ud dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mahukah kamu semua aku beritahu tentang orang yang yang diharamkan masuk neraka siapa tak nak kita nak tahu atau siapa ke orangnya yang diharamkan neraka untuk membakarnya mana Allah tak izinkan neraka sentuh orang ni siapa jawab dia nya neraka diharamkan pada setiap orang yang mendekatkan diri kepada Allah Orang yang dekat dengan Allah Ta'ala Ibadatnya Akhlaknya Mu'amalatnya Maka neraka tak akan sentuh dia Satu Yang bersikap lemah lembut ha, Ini tajuk kita ni nak lemah lembut tu Lunak Dan suka memudahkan segala urusan Maka ini orang yang dekat dengan Allah Azza wa Jalla Tidak akan disentuh Oleh api neraka Jadi para pelajar sekalian Alhamdulillah Hadis ini menceritakan kepada kita makarimul akhlak. Akhlak yang mulia, akhlak yang baik. Kalau kita belajar ilmu akhlak, kita belajar kitab Riyadhus salihinilah inilah tasawuf yang paling murni. Tapi tak berubah juga akhlak kita bukan salah kitab, bukan salah ustaz, bukan salah pondok, salah awak sendiri tak mau berubah. Apa boleh buat? Usaha lagi. Berusaha lagi, mujahadah lagi, insya-Allah tak padan sekali kita dengar dua kali Tak padan dua kali, tiga kali Mudah-mudahan kita jadi orang yang punya akhlak yang baik insya Allah. Kita akan sambung lagi bab 75 Babul Afi Wal I'radi Anil Jahilin insya Allah dalam sidi yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين